Okay, so kita sambung untuk next step. So, bila kita dah dapat L and U, okay, so kita kena kira kesamaan ini dengan menggunakan L, Y sama dengan B. Okay, sebelum ni kita dah tengok kan B tu apa. So, kita kena tengok L, Y sama dengan B. Okey, sebelum ni kita ada matrix A sama dengan L darab U. Okey, dan juga kita ada A X sama dengan B. Okey. So kita dah ada A sama dengan L U. Jadi AX sama dengan B ni ialah akan jadi AX sama dengan B ni akan jadi L U X sama dengan B. Okey, dalam matriks kita tak boleh nak darabkan L U X sama dengan B. So kita selesaikan by part lah. Okey, so kita anggapkan dulu. Katalah UX ni kita anggap sebagai Y. UX ni kita anggap sebagai Y. Okey. Jadi kita akan dapatlah bila UX sama dengan Y bermaksud kita akan dapat LY sama dengan B. Tapi kita nak selesaikan kita kena cari Y dahulu. Okey. So sekarang ni kita dapatkan Y dululah. Okey, gunakan L, Y sama dengan B dahulu. Okey, sebab apa? Sebab dalam ni kita dah ada nilai B dan kita dah ada nilai Y, L dekat sini. Okey, so kita cari Y dulu. Okey, kita dapatkan Y. L, Y sama dengan B. Okey. Okay. So tadi kita ada L. L ialah apa? Satu. Okay, satu kosong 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 point enam tujuh satu kosong. Kita ada 0.5, 2.131. Y mesti dalam matrik row 3, kolom 1 iaitu Y1, Y2, Y3. Okey, sama dengan B. Okey, kita ada B dalam persamaan asal iaitu B ialah 13, 28, 27. Okey, 13, 28, 27. Okey, so kita buatkan multiplication of matrix. Okey, kita dah belajar dah sebelum ni multiplication of matrix. Multiplication mestilah row darab dengan kolom. Okey, row darab kolom. So, satu darab dengan Y, satu kosong darab Y, dua kosong darab Y, tiga sama dengan 13. Okey, so jawapannya ialah Y satu sama dengan tambah dengan kosong Y2 tambah dengan kosong Y3 sama dengan 13. Okey, so Y1 sama dengan 13. Okey, next. Row yang kedua. Row yang kedua. Row yang kedua darab dengan kolom yang pertama. So 0.67 0.67
6, 7 darab dengan Y 1 tambah dengan 1 darab Y 2. 1 darab Y 2 ialah Y 2 sama dengan 28. Okey, so kita akan dapat Y 1 dah dapat 13 tadi, 0.67 darab dengan 13 tambah dengan Y 2 sama dengan 28. Okey, so kita akan dapat Y2 sama dengan 19.3. Okey, next. Okey, so 0.5 Y1 tambah dengan 2.13 darab Y2 tambah dengan Y3 sama dengan 27. Okey, next. Y1 kita dah dapat 0.5 darab dengan 13 tambah dengan 2.13 darab 19.3 tambah Y3 sama dengan 27. Okey, so kita kira kalkulator. So Y3 you akan dapat negatif 20.6. Okey. So dah dapat Y, kita masukkan Y. Okey, jadikan Y. So Y ialah okay. So Y ialah Y sama dengan 13 19.3 negatif 20.6. Okey. So kita nak jadikan dia, nak gantikan Y dalam UX sama dengan Y. UX sama dengan Y. Okey. Sekejap. Okey, so kita guna persamaan yang ketiga tadi. U X sama dengan Y. Okey, U kita dah dapat. Okey, U ialah 6, 3, 1, 0, negatif 4, negatif 3.6, 7, 0, 0, 10.3 darab X. X kita tak tahu, iaitu X ialah X1, X2, X3. Okey, sama dengan Y yang kita baru dapat tadi, iaitu 13, 19.3 negatif 20.6. Okey, so kita buatkan operasi matriks. Okey, matrix multiplication. Matrix multiplication macam tadi juga, iaitu mestilah row darab dengan kolom. Row darab dengan kolom. Bermaksud 6 darab dengan X1, 3 darab dengan X2, 1 darab X3. Okey, so kita akan dapat okey, berapa? 6 6 okay.
Okey. Okey, so kita akan dapat 6x1 tambah 3x2 tambah dengan x3 sama dengan 13. Okey, yang kedua, row yang kedua, kosong darab x1, kosong, negatif 4 darab x2. So negatif 4x2. Okey, negatif 3 nak 0.67 darab x3, negatif 3.67 darab x3 sama dengan 19.3. Okey, next, kosong darab dengan x1, kosong darab x2, 10.3 darab x3. So 10.3 darab dengan x3 sama dengan negatif 20.6. Okey, so kita akan dapat nilai kat bawah tu, persamaan yang ketiga, 10.3 darab dengan x3 sama dengan negatif 20.6 bahagi dengan 10.3. So kita akan dapat x1 sama dengan negatif 2. So awak akan dapat x3 sama dengan negatif 2. So kita dapat, kita gantikan dalam persamaan yang kedua ni. Okey, kalau kita tengok kat sini, ini akan jadi negatif. Oh, sorry, saya nak kecilkan. Okey. Okey. So, persamaan ini ialah first equation, second equation, yang ini ialah third equation. So third kita dah selesai. So kita gantikan dalam second equation. Okey, gantikan x sama dengan negatif 2. So negatif 4. Okey, negatif 4. Okey, dia tak detect ni. Selur sikit lain. Okay. Okay, so negatif 4x2 tolak 3.67 darab dengan x3 ialah negatif 2 sama dengan 19.3. Okey, so awak gantikan, jadi kita akan dapat x2 sama dengan 19.3. Ni tolak dia akan jadi tambah dengan 3.67 darab negatif 2 bahagi dengan negatif 4. So kita akan dapat kat situ x2 sama dengan negatif 3. Okey, next dah dapat x1, x2, x3. So kita akan gantikan dalam persamaan yang ke yang pertama tadi, iaitu 6x1 tambah 3x2 tambah dengan x3
sama dengan 13. Okey, 6X1 kita tak tahu. X1 belum tahu. Tambah dengan 3X2 iaitu negatif 3. Tambah dengan X3 ialah negatif 2. Sama dengan 13. Okey, so awak akan dapatlah X1 sama dengan 13 tambah dengan 3 darab 3 tambah dengan 2 per dengan 6. Okey, so kita akan dapat X1 ialah 4. So selesailah kita punya persamaan menggunakan kaedah Doolittle, iaitu awak akan dapat X ialah dalam bentuk matriknya akan dapat X dalam bentuk matriks ialah 4 negatif 3 negatif 2. So selesailah persamaan dengan menggunakan LU Doolittle. Okay, so saya harap video ini dapat membantu you all untuk latihan seterusnya.